Cendawan keju goreng yang sangat simple. Nak buat dah memang sangat senang. First, ambil cendawan yang dah basuh ni, buang tangkai dah bawah ni, letak tepi dulu. Next, dalam bowl ni sediakan cream cheese, terap masuk parutan kulit lemon, bawang putih yang dah cincang dengan black pepper. Kemudian, kacau, jangan tak kacau, kacau sampai sepati. Next, cendawan yang dah kita buang tangkai tadi, sumbat cream cheese bagi masuk dalam lubang tu. Kemudian, aku gunakan tepung tempura dan breadcrumb Dr. Oetker Nona. Pancur dulu dalam mangkuk tepung tempura Dr. Oetker Nona ni dengan ayam sejuk. Dalam mangkuk yang lain, masukkan breadcrumb Dr. Oetker Nona. Kemudian, salutkan cendawan tadi dalam adunan tepung tempura ni. Salutkan pula dengan breadcrumb bagi rasa. Sejukkan dulu cendawan ni dalam chiller dalam setengah jam. Lepas pada tu, panaskan minyak. Goringlah cendawan ni, deep fry. Goreng cendawan ni dan nampak golden brown cantik macam ni. Boleh angkat, boleh pergi peredam. Senang ke payah menu macam ni? Bukan payah mana pun. Kerat dua cendawan tu, nampak cheese dia. Cicah pula dengan sos cili. Makan panas-panas. Serius weh, sedap bahang.